Okey, sekarang kita akan belajar untuk masak pearl. Satu paket bersama dengan 1 kg, di mana kita memerlukan 6000 ml air untuk boil. Sekarang saya hanya masak 500 gram. Saya didihkan air sebanyak 3000 ml. Okay. Sini saya dah didihkan 3000 ml air. Sekarang saya akan masukkan pearl. Okey, masukkan pearl sambil kacau ya, sebab kita tak nak dia melekat. Okey, kita kacau sehingga dia mendidih. Dan pearl sepatutnya terapung lah. Kalau tak terapung, kita takut dia melekat. Sekarang dia dah mendidih, so kita kena tutup. Tapi kena ada ruang. Kita tak boleh tutup penuh sebab kalau kita tutup penuh dia akan melimpah ya. Okey, kita pastikan dia ada gap. Okey. Pastikan ada ruang. Kita start 30 minit. Kemudian 5 minit. Ingat ya, setiap 5 minit kita kena kacau supaya dia tak melekat. Okey, dah 5 minit. Kita kena kacau supaya dia tak melekat di bahagian tepi dan juga pearl tak melekat antara satu sama lain lah. Jangan lupa ulang masa setiap 5 minit sehingga 30 minit. Okey, sekarang dah 30 minit. Okey. Kita tapis. Kita buang air-air yang pekat. Pastikan air semua keluar, air yang pekat ni. Selepas tu kita siram dengan air filter sambil kacau. Okey, dah bersih.
dah siap.